anjing daihat lah. Cukik lah. Kebaik juga lah kriat, come start show. Enak kan? Sebenarnya. Ani arbaje. Oh ini ya ski ski, saya pergi he ski ski. Mentang lah epoi ha ni senang jerong. Ah ba. Keren am. Halo perlok perok. Hani. Sesri sesri. Ini tu kali kaya. Kencing kreat. Kencing kreat. Ya mentang ila kam em kendiat ayo kena keding. Yo yo. Yo yo. Nu ben ba don pro ta.
Ini